Salam sejahtera dokter. Kami dari kumpulan 1 akan membentangkan grup assignment untuk kampanye dan pemujukan yang bertajuk Hentikan Bully Cyber. Salam sejahtera. Untuk pengenalan kajian ini, kita akan melihat kepada 3 perkara utama, iaitu statistik, definisi isu, dan undang-undang. Video kami bertajuk Hentikan Bully Cyber yang berdurasi 21 saat. Pertama, dari segi statistik, iaitu laporan data Reporter Global Digital Insight 2006 yang ditunjukkan penggunaan media sosial yang sangat tinggi setakat akhir tahun 2005, iaitu TikTok sebanyak 30.7 juta pengguna, diikuti YouTube 23.6 juta, Facebook 23 juta, dan Instagram 16.1 juta. Kedua, implikasi daripada lambakan pengguna ini wujudnya trend negatif, iaitu bully cyber. Takrifan menurut Nasruddin 2023 adalah bully cyber adalah satu tingkah laku agresif yang baru di mana pembuli dengan sengaja menyakiti mangsa secara berulang kali menerusi media sosial dan peranti elektronik. Meskipun tiada undang-undang khusus yang menentang bully cyber di Malaysia, tapi terdapat undang-undang tertentu seperti Akta Jenayah Komputer 1997, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, dan Kanun Keseksaan untuk membarangi bully cyber menurut Nasruddin. Bahagian pertama video ini memberikan tumpuan kepada knowledge, which is pengetahuan yang berlangsung dari saat pertama hingga saat ke-9. Jadi video ini dimulakan dengan soalan retorik, iaitu are you a victim of cyberbullying, bagi menarik perhatian penonton atau perhatian audience dan mewujudkan kesedaran tentang isu bully cyber yang semakin membimbangkan. Jadi paparan seorang mangsa yang berada dalam keadaan tertekan sambil duduk di atas katil menggambarkan kesan psikologi yang boleh dialami oleh individu tersebut yang menjadi sasaran bully cyber. Selain itu, penggunaan tipografi kinetik seperti cyber trash, dumb, coward bersama kesan bunyi bisikan yang agresif juga membantu menunjukkan bentuk serangan verbal yang sering berlaku dalam media sosial seperti Facebook, TikTok dan Instagram. Jadi elemen-elemen ini bertujuan meningkatkan pemahaman audience ataupun penonton tentang realiti dan juga kesan buruk bully cyber terhadap kesihatan mental seseorang mangsa. Seterusnya, komponen attitude ataupun sikap dipaparkan dari saat ke-10 hingga saat ke-13. Jadi dalam bahagian ini, penggunaan warna merah dan juga warna hijau yang berkontras digunakan sebagai simbol konflik emosi dan pilihan yang perlu dibuat oleh mangsa ketika berhadapan dengan situasi cyberbully ini. Perubahan ekspresi wajah pelakon daripada kelihatan sugul, sedih dan tertekan kepada lebih tegas dan berani untuk membuat untuk mengambil langkah yang drastik. Dan juga ini menunjukkan proses perubahan sikap daripada seorang mangsa yang pasif kepada individu yang bersedia untuk bertindak. Pendekatan ini juga bertujuan menyentuh aspek efektif penonton atau audiens dengan membangkitkan rasa empati, keprihatinan dan juga emosi kesedaran bahawa bully cyber ni tidak boleh dipandang ringan. Selain itu, melalui gambaran tersebut, audiens digalakkan untuk mengubah persepsi dan juga perspektif mereka serta mengambil pendirian yang lebih positif terhadap usaha membanteras isu bully cyber ini. Bagi menangani isu bully cyber dari segi amalan atau praktis, kita perlu memberi perhatian kepada tindakan yang boleh dilaksanakan secara terus dan konsisten dalam kehidupan seharian.
Amalan pertama ialah melaporkan segera sebarang bentuk bully cyber yang berlaku di platform media sosial, aplikasi message atau ruangan komen. Tindakan ini penting supaya kes bully tidak dibiarkan berlarutan dan dapat ditangani oleh pihak yang berwajib dengan lebih awal. Amalan kedua ialah memberi sokongan kepada mangsa bully cyber. Sokongan ini boleh diberikan melalui kata-kata semangat, menjadi pendengar yang baik, dan membantu mangsa mendapatkan bantuan daripada guru, ibu bapa, kaunselor atau pihak berkaitan. Dalam banyak keadaan, mangsa hanya memerlukan seseorang untuk bertindak dan tidak membiarkan mereka bersendirian menghadapi tekanan emosi. Amalan ketiga pula ialah melindungi privasi dan keselamatan digital. Pengguna perlu membiasakan diri untuk menetapkan kata laluan yang kukuh, tidak berkongsi maklumat pribadi secara terbuka, dan berwaspada terhadap kandungan atau individu yang mencurigakan. Langkah-langkah ini membantu mengurangkan risiko menjadi mangsa bully cyber. Selain itu, amalan menggunakan fungsi blog dan laporan pada platform digital juga perlu diterapkan. Tindakan ini bukan sahaja melindungi diri sendiri tetapi turut membantu mewujudkan persekitaran dalam talian yang lebih selamat dan sihat untuk semua pengguna. Justru, melalui amalan yang betul, kita bukan sekadar memahami isu cyberbully tetapi bertindak secara nyata untuk mencegah dan mengurangkannya. Jika bantuan diperlukan, saluran seperti talian kasih di 15999 boleh digunakan dengan segera. Seterusnya dalam perbincangan, ia akan memfokuskan kepada impak emosi dan mental yang dialami oleh mangsa bully cyber. Bully cyber bukanlah sekadar gurauan kasar atau troll kosong di media sosial. Di sebalik skrin digital, tindakan menghantar message penghinaan, ejekan maupun komen negatif secara berterusan mampu meninggalkan parut emosi yang sangat mendalam. Terdapat 3 kesan yang telah dibincangkan dalam bagian ini, yaitu yang pertama, kemerosotan keyakinan diri. Setiap komen negatif yang dilemparkan kepada mangsa secara langsung meruntuhkan benteng emosi dan keyakinan diri mereka. Mangsa mulai meragui nilai diri mereka sendiri akibat serangan kata-kata yang tidak berhati perut ini. Yang kedua, kesan mendalam terhadap kehidupan harian. Gangguan ini tidak berhenti apabila telepon dimatikan. Ia menghantui pikiran mangsa, menjejaskan tumpuan belajar atau bekerja. Malah boleh membawa kepada masalah kesehatan mental yang kritikal seperti kemurungan dan kegelisahan melampau, yaitu anxiety. Dan yang ketiga, kesadaran melalui penyampaian visual, yaitu mengapa kita memerlukan visual yang ringkas dan padat seperti campaign ini. Karena ia merupakan medium terbaik untuk membuka mata masyarakat bahwa bully cyber adalah ancaman nyata terhadap kesejahteraan mental, bukannya satu gurauan jenaka. Selanjutnya, dalam perbincangan ini kita tidak hanya mengetahui tentang kesan buruk saja, tapi kita akan melihat aspek tanggung jawab dan pendidikan digital yang perlu dipikul bersama bagi melahirkan masyarakat digital yang lebih beretika. Dan terdapat 3 langkah yang ada dalam perbincangan ini, yaitu yang pertama, fikir sebelum kongsi. Setiap daripada kita sebagai pengguna internet memegang tanggung jawab yang besar. Kita perlu mendidik diri dan community untuk sentiasa menilai serta berpikir sedalam-dalamnya sebelum menulis komen atau berkongsi sebarang kandungan. Adakah perkataan kita akan membina atau adakah ia akan meruntuhkan jiwa orang lain? Yang kedua, pendidikan digital sebagai tiang utama. Langkah pencegahan ini selari dengan pandangan agensi antarabangsa yaitu UNICEF. Mereka menegaskan bahwa pengenalan pendidikan dan kesadaran digital merupakan strategi paling berkesan dan kritikal untuk mengekang penularan kes bully cyber, terutamanya dalam kalangan remaja yang merupakan pengguna paling aktif di ruang cyber. Yang ketiga, pemupukan empati masyarakat. Berdasarkan kajian oleh pakar kriminologi terkenal Justin W. Pechin dan Samer Hinduza 2022, Kampanye kesadaran yang mengetengahkan kisah atau pengalaman sebenar mangsa terbukti sangat efektif. Pendekatan berasaskan emosi ini mampu menyentuh tangkai hati masyarakat, memupuk sifat empati, dan secara langsung mengurangkan keinginan individu untuk membuli. Kesimpulannya, hentikan bully cyber ini telah berjaya mengaplikasikan modal KAP dalam usaha meningkatkan kesadaran dan tanggung jawab kita dalam menangani bully cyber.
Hal ini karena isu bully cyber ini membawa impak negatif dari segi fizikal, emosi, dan juga mental. Dengan tindakan kita yang tegas seperti blok dan laporkan, mangsa dapat meningkatkan kepercayaan diri mereka untuk membantras pelaku bully cyber. Oleh itu, kita haruslah bergandeng bahu untuk memutuskan sifat bully cyber ini untuk kebaikan bersama.